Sendiri menyusun pelepah, tiada berodong, tiada bergetar. Godong, kena gaya, sehat tak? Kau ada, ngah nyusun pelepah. Seret slow-slow, demi sekampit beras. Tak apalah kan. Dok ni kau nak khabar lah dengan awak. Kita Pahang jadilah Pahang. Negeri kita ni kaya dengan tumbuh-tumbuhan. Lorat daerah kita ni lorat yang unik. Orang luar yang sampai ke daerah kita ni, dia nak tengok sesuatu yang unik. Tak ada kat tempat dia. Salah satunya lorat percakapan kita ni memang unik. Orang berasa sangat-sangat ingin tahu tak? Ada godong seorang tu kau tengok, dia malu nak bercakap lorat kita ni, lorat Pahang. Kau tak kertilah benda lah awak ni. Awak katakan orang tua je cakap lorat kau ni. Awak tak tahu betapa unik dan istimewanya lorat Pahang ni. Seluruh dunia ni nak tahu lorat Pahang ni. Awak kau ada godong sana duduk Turki 18 tahun dah. Lorat Pahang dia tetap lagi. Orang kampung berhala gantang. Duduk tu di Turki tu. Lorat berhala gantang dia ada lagi kat lidah dia tu. Dah 18 tahun duduk di Turki sana. Ni kotak dia. Nanti kalau awak tengok konten dia, awak suruh cakap Pahang. Tu je. Janganlah malu kita nak cakap-cakap dalam bahasa daerah kita. Biar pun cakap dengan orang luar, tak kisah. Kita cakap ke lorat kita. Tu je lah. Kau nak susah berlapar lah. Sendiri mengerek pelepah.